Nissan CT4 Rover Truck. Hari ini saya nak review lori yang sangat di seluruh Malaysia, Nissan CT4 Rover Truck. Lori ini Nissan CT4, engine guna GE13 dan engine capacity 13,000 dan silindernya 6. Anda tahu ini lori apa? Ini ialah arm roll atau roll roll atau roll on roll off atau lori angkat sampah. Apa fungsi body construction ini? Ia digunakan untuk transport unwanted material atau scrap parts dan sampah. Okey, anda nampak ini hook tak? Ini hook. Hook ni untuk ambil ini bin. Nanti saya tunjuk untuk anda. Ini contoh bin yang Amro lori akan angkat. Ini Amro mechanism kita guna brand jenama Ripoll. Ripoll, jangan lupa sponsor saya. What? Lepas tu, ini Amro boleh angkat at least 24 kaki bin. Lori 10 tayar, BDM ialah 25,000 kg. Dan tayar saiznya kita akan guna saiz 22.5 inci. Okay guys, video sampai sini saja. Kalau anda ingin membeli lori, jangan lupa call kita video sales team. Nak saya review lori apa, jangan lupa komen di bawah. Dan jangan lupa like, follow and share. Peace out.